Han Bukit Puchong, Wan Khadijah binti Wan Zain. Seterusnya, bersedia di pentas dengan penerima anugerah Most Courageous Khalifah, Nur Falisha Shafia binti Izwan. Persilakan Khalifah untuk menerima hadiah dan juga sijil anugerah. Ibu ayahnya boleh lambai-lambai sikit ambil gambar. Okay, Khalifah boleh pandang ke hadapan, lihat lampu merah putih. Okay, baik. Kita teruskan dengan penerima anugerah Most Obedient Khalifah, Zara Farzana binti Ahmad Mozi. Tahniah Khalifah. Seterusnya, Nurhana Dalisha binti Faiz Syazwan dengan anugerah yang dikurniakan Most Attentive Khalifah. Dijemput Khalifah Elvina Aurora binti Abdul Fattah dengan anugerah yang dikurniakan Most Patient Khalifah. Dipersilakan Mia Zahra binti Muhammad Noh dengan anugerah yang dikurniakan kepadanya Most Helpful Khalifah. Dan kita ada tiga lagi orang penerima yang hadir pada hari ini dari Tadika Zuliman Bukit Pucuk. Dua orang daripadanya dikurniakan anugerah Most Hardworking Khalifah, dijemput Muhammad Iziman Uwais bin Nursyam. Tahniah Khalifah Muhammad Iziman. Seterusnya, Ammar Mikael bin Abdul Latif. Silakan Khalifah Ammar Mikael. Oh, semangat dia menerima sijil dan juga hadiah pada hari ini. Alhamdulillah, pandang kamera, tengok lampu merah putih. Dijemput penerima anugerah Most Responsible Khalifah, Haris Naufal bin Abdul Hazim. Alhamdulillah, kita telah selesai ya, 15 orang penerima anugerah dari Tadika Zuliman Bukit Pucung. Terima kasih. Jazakillah khair diucapkan kepada Puan Suriana atas kesempatan.